Pusat Komuniti Wanita Dun Kuala Balah di bawah Pusat Pembangunan Wanita telah dinaiktarafkan menjadi mini Darunisuah yang dirasmikan oleh Timbalan Esko PPW Keluarga dan Kebajikan Negeri Kelantan Wan Ubaidah Wan Umar 24 Mac lepas. Mini Darunisuah bukan sahaja menyediakan kemudahan latihan dan kemahiran kepada kaum wanita, namun ianya juga turut membantu golongan wanita menjana pendapatan. Kerajaan negeri turut memfokuskan kemahiran jahitan dalam kalangan wanita dengan melahirkan pelajar-pelajar yang berkelayakan dalam seni jahitan untuk menyambung pelajaran ke peringkat diploma. Beri satu kemahiran ya kepada wanita-wanita di negeri Kelantan ni bermula dengan kelas jahitan. Jadi dah ada berlaku dah kelas jahitannya, kita sudah mengeluarkan setakat ini 3,950 dah hok tubik. Hok boleh ni hok ngaji. Hok ngaji, hok belajar jahit di 45 pusat. Kita ada setiap dun satu pusat jahitan. Jadi kita telah mengeluarkan pelajar sehingga tahun lepas lah. Bila boleh CJ layak untuk dia nak sambung belajar di tahap tahap seterusnya lah untuk sambung, dan kita telah mengeluarkan apa tak ingatlah 10 orang ke 14 orang. Pelajar-pelajar Universiti J daripada pelajar terbaik setiap dun telah pun kita ajak hantar untuk menyambut di peringkat diploma di Lim Kok Wing. Terdahulu slot ceramah oleh Ustaz Khairi Muhammad dan bacaan hafazan Al-Quran daripada pelajar pasti Nurul Ma'wa turut diadakan. Majlis berakhir dengan demonstrasi masakan daripada penyelia Dun Kuala Balah dan isteri.